Dan dia bukan cakap, hanya cakap omong kosong. Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe, like dan share. Terima kasih. Pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin menyeru pihak berkuasa supaya tidak menyekat pendakwa bebas yang menyatakan sokongan terbuka kepada gabungan pembangkang itu. Muhyiddin berkata, memandangkan pilihan raya telah berakhir, sewajarnya tiada mana-mana pendakwa yang tidak sehaluan kerajaan disekat daripada menyampaikan ceramah. Saya tahu ramai pihak berpengaruh termasuk pendakwa bebas dan artis terkenal yang memberikan sokongan terbuka kepada PN dalam PRU 15 yang lalu. Ada juga pihak yang menyatakan sokongan terbuka kepada mana-mana parti lain termasuk Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Ini adalah hak mereka dalam sebuah negara demokrasi. Selepas PRU selesai, seeloknya tiada sebarang tindakan diambil ke atas mana-mana pihak yang menyatakan sokongan terbuka kepada mana-mana parti politik. Barulah boleh dikatakan pilihan raya di negara kita dijalankan secara bebas, adil, dan kompetitif, katanya dalam kenyataan yang disiarkan di Facebooknya. Sebelum ini, penceramah popular Ridwan T. Abdullah mendakwa disekat daripada keluar television bagi rancangan Forum Perdana Ehwal Islam yang disiarkan di TV1. Ridwan ketika dihubungi Malaysia Kini pada 14 Disember lalu mengesahkan dia digam oleh Radio Television Malaysia. Bagaimanapun, Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil bagaimanapun menafikan dia mengeluarkan arahan bagi menyekat pendakwa terkemuka itu. Muhyiddin juga turut meminta supaya pihak berkuasa tidak mengambil tindakan terhadap ahli jawatan kuasa masjid yang berlainan fahaman politik. Ini kerana pemilihan pengurusan masjid yang dibuat secara demokratik oleh ahli-ahli karya tidak harus dipolitikkan dengan menafikan jemaah Islam menguruskan masjid mereka sendiri. Katanya, pihak berwajib yang mentadbir urusan agama Islam juga tidak seharusnya mengekang penyebaran dan pengajaran Islam berdasarkan pegangan ahli sunnah wal jamaah secara ketat sehingga menafikan orang Islam menimba ilmu di tempat perhimpunan orang Islam. Saya juga melihat video yang viral berkenaan EJK beberapa masjid di Pulau Pinang yang meletakkan jawatan kerana mendakwah terdapat campur tangan daripada kerajaan negeri berkenaan kedudukan mereka yang telah dipilih oleh ahli-ahli karya. Saya berharap pihak berwajib tidak mengambil tindakan terhadap para pendakwa dan EJK masjid semata-mata kerana berlainan fahaman politik, katanya. Terima kasih kerana klik video ini.